Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda kini bersama saya Fasurina Abdullah dalam rangkuman berita seminggu yang membawakan berita-berita terkini di Pahang. Pada minggu lalu, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Hasanah Ibrahim Alam Shah, Ibni Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bila Shah berkenan bercemar duli menziarahi mangsa bencana akibat ribut di Indra Mahkota 2 di Kuantan. Baginda turut menggunakan sumbangan kepada mangsa bencana. Untuk laporan selanjutnya, mari kita ikuti berita yang telah disediakan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Hassan Al Ibrahim Alam Shah, Ibni Al Sultan Abdullah Raiatuddin Al Mustafa Bilasha Shah, berkenan bercemar duli menzarahi mangsa bencana akibat ribut di Indramo Kota 2 di Kuantan Jumaat lalu. Pada lawatan itu, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tengku Hassan Al berkenan menggunakan sumbangan daripada Yayasan Al Sultan Abdullah Yasa dan Majlis Ugama Islam dan Adat Rasa Melayu Pahang Muin. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku turut menitahkan Kerajaan Pahang untuk membantu baik pulih kerosakan rumah mangsa yang akan diselaraskan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Pahang yang berhormat Datuk Abdul Rahim Muda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rujukan utama dalam apa jua keadaan kerana baginda adalah insan terpilih yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengajarkan umat Islam untuk menjadi khalifah di bumi ini. Menteri Besar Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Warusti Wa Ismail berkata, pada ketika berhadapan dengan pelbagai dugaan adalah wajar untuk sama-sama memperingati sifat-sifat terpuji baginda seperti ketabahan, kecekalan dan kesabaran dalam menempuhi cabaran. Katanya ciri kepimpinan Rasulullah bukan sahaja hebat dari sudut ketenteraan dan pentadbiran tetapi cara dan kaedah baginda menangani senario politik di zamannya masih relevan lagi untuk kita kaji dan hayati untuk dijadikan rujukan pada masa ini. Pihak berkuasa tempatan PBT boleh mengenakan tindakan menutup premis ke atas mana-mana pemilik yang didapati melanggar had masuk operasi dan prosedur operasi standard SOP perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa negeri. Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr Salihudin Ishak berkata, bagi kesalahan pertama, premis tersebut boleh ditutup selama tiga hari dan bagi kesalahan kedua pula boleh ditutup selama tujuh hari manakala penutupan selama empat belas hari bagi kesalahan ketiga. Beliau yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri berkata, penguatkuasaan tindakan ini adalah berdasarkan peruntukan di bawah Akta Kerajaan Tempatan 1976 Akta 171. Sebuah lagi pusat aktiviti warga emas PAWE akan diwujudkan di daerah Kuantan berikutan permintaan masyarakat setempat yang semakin meningkat serta keperluan lebih ramai warga emas yang memerlukan. Pengerusi Majlis Pusat Kebajikan Semalaysia MPKSM Cawangan Pahang, Tuan Haji Muhammad Zahidi Haji Hussein berkata, setakat ini hanya satu PAWE beroperasi di Indramah Kota. Beliau berkata demikian pada Majlis Perasmian Mesyuarat Agung Tahunan Perwakilan Majlis Pusat Kebajikan Semelia CMP KSM Cawangan Pahang kali ke-61 yang dirasmikan oleh Pengerusi Jawatankuasa Kuasa Kebudayaan, Perpaduan Kebajikan Masyarakat, Pembangunan Wanita dan Keluarga Negeri Pahang yang berhormat Datuk Seri Hajah Shahniza Syamsuddin. Umat Islam di negeri ini diseru supaya menghayati dan mengambil iktibar daripada kisah pemimpin teragung Nabi Muhammad SAW, terutamanya dalam menjalani kehidupan demi kesejahteraan di dunia serta akhirat. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri Pahang, Yang Berhormat Datuk Seri Said Ibrahim Said Ahmad berkata, Rasulullah merupakan contoh pemimpin yang sempurna bukan sahaja di dalam pentadbiran, malah sebagai ketua agama yang memenuhi keperluan semua zaman sehingga kini. Justru yang berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim berkata, segala ajaran dan sunnah yang diamalkan adalah relevan serta masih sesuai diguna pakai sehingga ke akhir zaman. Sebanyak 11 menara telekomunikasi di sepanjang jalan Sungai Koyan Lipis hingga ke Lembah Bertam di Cameron Highland termasuk 9 yang baru siap dibina dinaik taraf kepada rangkaian talian 4G demi memastikan rakyat sekitar dapat menikmati perkhidmatan komunikasi berkualiti. Pengerusi Jualan Kuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhrudin Muhammad Arif berkata, inisiatif Kerajaan Pahang bersama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM demi memastikan rakyat mendapat maklumat penting dengan segera. Kerjasama di antara Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM, syarikat telco dan pejabat daerah perlu dipertingkatkan bagi memastikan rakyat Pahang dapat menikmati liputan talian telekomunikasi serta internet dengan lebih baik. Pengurus jawatan kuasa sains, teknologi, inovasi, komunikasi dan multimedia Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhrudin Muhammad Arif berkata, pihak yang terbabit juga perlu sentiasa turun padang, menyelami masalah rakyat dan berusaha menyelesaikannya secepat mungkin. Beliau berkata demikian ketika mesyuarat jawatan kuasa kerja tindakan daerah JKTD Camera Highlands di Kelab Golf Sultan Haji Ahmad Shah di Camera Highlands baru-baru ini. Pertubuhan Kemajuan Negeri Pahang menerima peruntukan sebanyak 1.1 juta ringgit di bawah projek-projek pakej rangsangan ekonomi Perhatian Unit Perancang Ekonomi UPE Jabatan Perdana Menteri bagi memberi nafas baharu kepada bangunan kompleks teruntum yang kini berusia 40 tahun. Pengurus Sejawatan Kuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Pahang yang berhormat Datuk Abdul Rahim Muda berkata, suatu ketika dahulu kompleks teruntum merupakan antara bangunan tertinggi di pantai timur dan menjadi tumpuan para pengunjung. Katanya beliau mendapat arahan daripada Menteri Besar Pahang yang amat berhormat Datuk Seri Haji Waros Dewan Ismail untuk memastikan peniaga-peniaga dan juga pengunjung yang datang ke kompleks teruntum ini akan dapat mengimbau kenangan dahulu. Kerajaan Pahang dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Pahang menyerahkan 21 tan stok bekalan makanan bernilai RM190,000 kepada 3,905 orang penduduk di Pulau Tioman. Timbalan Setiausaha Kerajaan Pahang yang hormat Datuk Muhammad Zakaria Ibrahim berkata, penyerahan bekalan makanan tersebut adalah bagi membantu penduduk di Kepulauan ini menghadapi monsun timur laut tidak lama lagi. Katanya persiapan mengantar bekalan makanan ini dilakukan pada setiap tahun bagi memastikan penduduk di Pulau Tioman masih mempunyai bekalan makanan walaupun terputus hubungan dengan tanah besar pada musim tersebut. Pelaksanaan sistem pembayaran zakat melalui atas talian yang disediakan oleh Pusat Kutipan Zakat PKZ Pahang mendapat sambutan daripada rakyat negeri ini apabila kutipan zakat meningkat kepada 96.5 juta ringgit pada tahun ini. Pengurus Besar Kanan PKZ Pahang Yang Hormat Datuk Haji Halidan Mat Daud berkata, jumlah itu menunjukkan peningkatan 6.47 juta ringgit berbanding 90.3 juta ringgit pada tahun lalu. Katanya lagi, jumlah pembayar zakat turut menunjukkan peningkatan daripada 81,448 orang kepada 83,107 pembayar zakat pada tahun ini. Laporan Zakat itu tadi mengakhiri rangkuman berita seminggu pada kali ini. Jangan lupa patuhi saranan Kementerian kesihatan Malaysia KKM dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Amalkan 3W iaitu wash, kerap membasuh tangan, wear, memakai pelitup muka dan warn, peka terhadap arahan KKM. Elakkan 3S iaitu sembang dekat berada di tempat yang sempit dan kawasan yang sesak. Teruskan bersama Pahang Media untuk mendapatkan pelbagai berita dan maklumat terkini di negeri Pahang. Jangan lupa lupa like, subscribe dan share Pahang Media di Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube. Anda juga boleh mendapatkan berita terkini di Pahang menerusi portal pahangmedia.my. Baiklah sampai jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum.